Okay guys, Karauzun keluarkan baju special edition. So, kalau korang nak tengok baju ni, baju ni aku tak dalam video. Kalau korang nak order, korang boleh tekan nombor WhatsApp kat bawah. Okay, baju ni limited edition eh. Special edition ni daripada Karauzun. Lepas tu, lagi satu. Sambung lah. Balik lah awak. Lepas tu, kalau korang berminat nak custom bro, korang boleh PM. Jat lah, nombor jat pun aku tak kat bawah. Jat Karauzun. Korang kena beli baju ni. Baju special edition. Sekali dia keluar baju ni. Ni eh, Karauzun. Mantap. Harga ke apa semua aku letak nanti, aku tulis. Korang nak COD ke, korang nak post ke, boleh, tak ada hal. Okay guys, jumpa lagi. Kita dekat kolam 2 Kampung Delik. Kita dekat kolam 2 ni bos dia, bos Harry. Kita masuk lambat sikit hari ni. Korang tengok lah suasana dekat kolam 2 eh. Ini hari Sabtu 22 hari bulan. Aduh, macam biasa kita pakai road daripada Karauzun BBB KZ BBB 817 eh. Kita tengok lah boleh gasak tak. Kayu boleh jalan-jalan dengan kawan. Nanti dia muntah balik oh. Dia nak lah. Oh ya. Oh ya, tepi-tepi. Oh ini kira foul lah, ada mata kailah lagi lain. Yeah. Kira foul lah. Sparrow. Kan? Betul. Ini leader mana boleh pakai ni? Potong aja. Potong aja lah. Ni apa ni? Ini. Itulah apa? Saya cakap sama you ni apa ni? Ni kan main bottom ke apa? Ya. Ya, dia pergi-pergi dekat depan free. Macam ni bantal ni. Bantal. Oh, tengok. Oh, bantal siut. Tengok geng. Bantal oh. 2 kilo lebih. Oh, so. Lesen ni. Kaci satu. Kaci ke? Boleh, kaci betul. Boleh. Naik dulu lah sikit tu. Kaci betul. Kira mata tu. Lambat angkat, bertukar dia. Ini kalau kena sikit je. Kalau lebar tu pun tu. Okey, sikit je awak kena. Macam tu, dia makan. Tapi di sini solid lah. Kena lagi. Kena lagi dia. Kena awak. Kaci. Ini kolam ni jadi kolam kaci sekarang. Batal. Besar ni. Bantal apa bantal peluk. Bantal merah ni. Oh, dia tanam ke bawah ni. Alamak. Kaci juga tu. Alamak. Ini telan. Janganlah. Kau mana jalan boleh. Aku pergi jalan. Jalan mana. Dah. Tak nak tu. Oh. Dia nak merah ni.
Ini yang Malina kau. Ini yang Malina kau, dia tak tinggal Malina. Ah, ni yang Malina kau. Yang first ketuk. Malina dia datang. Ini yang Malina. Bukan Amalina lagi. Amalina dari tadi. Ni hey guys. First lesson eh, pukul 12. Hu. Oh. Memang bantal lah. Jenak dia cakap dia bantal lah. Besar eh. Tepi je. Ni dengan road carozone lagi eh. Oh, bantal lagi yo. Oh. Oh, sikit je. Itu dia masuk lambat, dia tahu. Ha. Oh, betul lah. Nak tahu. Bukan tongkol. Ha, bukan tongkol. Ha. Oh, tak halah. Ni ikan mahal ni. Oh. Aci ya, strike nombor 2 dengan road carozone lagi.